哎，我上次俾人哋喺个停车场嗰度打劫咩？打劫矿泉水。嗱，依家谂谂下，都系要做翻一个叫做 rain water downpipe system 喺栋车嗰度，因为依家又系一样啦，水荒啊。而家我揾个工程师同埋数学天才帮我搞掂个 system。Officer 喺依度啦 ，scan 咗先。Hai, Jeff Husni. Auntie, tunggu auntie, tunggu. Kita ambil suhu dulu auntie. Oh, SOP ya. SOP no. Good, good, good. Okay, auntie, good. Thank you. Mari masuk. Hai, Jeff Husni. Auntie, apaan? Ah, nak tanya itu sistem ah, bila boleh siap ah? Oh, itu yang kita discuss dulu. Ayah. Mata downpipe system tu. Ya. Ah, okay, okay. Kenapa? Saya mau buat hari ini ya. Hari ini ya? Ah. Oh. Ini sudah lewat nanti. Bukan pukul 3, pukul 6. Matahari ada lagi, Ma. Matahari mana? Sekarang cuaca cerah saja, tapi pukul 6 balik tak balik. Ayah, kemang. Tak boleh nanti. Besok bolehlah. I sekarang bayar you. Pas sekarang? Yo, nanti. Ini bukan masalah wang. Ini bukan masalah duit. Tak ada masalah. Hey, tak boleh. Hari ini pun tak boleh. Bila tak boleh, pukul 6. Esok confirm. Betul ah? Betul. Eh, jangan tipu saya. I promise besok. Saya kena banyak lawyer punya. Oh, auntie. Besok confirm. Balik dulu, angkat dulu kereta you. Dan esok kita buat. Okay lah. Okay. Hari ni I bawa balik kereta lah. Ah, boleh. Okay. I percaya you ah, ni dua orang ah. Boleh. Boleh punya besok. Okay, see you tomorrow. Hai. Bye, auntie. Hai, tak boleh buka ya? Ya, tekan saja, auntie. Man, Chef Philo. Boleh. So, apa projek kali ni? Sekarang ada isu kena air. So, kita nak design rainwater downpipe system atas ferry ni. Kita akan install dekat sini. So, sekarang kita start measure dulu. Jadi, kau tarik sini ke sini dulu. Okay, 60 cm, ngam. Okay, sini ke sini. 60 cm, okay, cun. Okay, last kali dekat sini. 60 cm, okay, ngam. Okay, jom balik ke showroom untuk engineering design. Oh, panas weh hari ni. So, kau lukis balik apa yang kita measure tadi. Okay, sini 60 cm. Okay, so then sini. 50 cm. Okey, 50 cm. Dan kita tarik sini ke sini, side mirror, 40 cm tadi. Okey, 6. Okey, jom kita beli barang. Okey, jom. Okey, so kita beli dekat hardware Apeng tu. Tak, aku tempat baik punya. Tempat ni masuk buku 555. Okey, aku follow. Okey, aku gerak dulu. Aku bawa barang pergi atas. Kau pergi park motor dulu. Alright. Lepas ni kita potong ke atas. Okey. Kita tanda 40 cm. Okey, boleh potong. Kata kena precise, jangan salah potong. Mana boleh salah, aku mathematician kot. Okay, dan jom pasang. Okay, firstly kita connect gutter dengan elbow. Dan kita ambil pipe 60 cm tadi. Kita sambungkan. And then kita ambil another elbow. And then kita attach sekali lagi pipe 50 cm tadi. And then kita ambil another elbow. And then kita sambung the last pipe 40 cm tadi. Wow, design ni sangat sophisticated lah. Of course. So then kita attach dekat kereta. Eh, kau sure ke pakai cellophane tape ni? Eh, kau engineer kah? Aku engineer. Kau follow je aku cakap. Okay, fine. Kegunaan gutter adalah untuk trap air masuk ke dalam sistem kita. Dimension pipe mesti sesuai untuk memastikan aliran udara dan tekanan dalam keseluruhan pipe stabil. Angle pipe dan permukaan dalaman material sangat kritikal untuk mengekalkan kestabilan harju air. Okay, mission accomplished. Hey, stop. Nanti scan dulu. Ya, Lokman tak ada hari ni. You buat sendiri je lah. SOP kan? Okay, you buat dulu. Dia kat bawah tu. 36, okay, ngam. Datang sini. Why? Kenapa, Andi? Hai, nak tanya kereta saya. Oh, kereta? Sudah siap belum? Kereta yang mana satu? Yang itu, semalam hantar leh. Hah? Yang mana? Semalam you hantar? Oh, semalam. Oh, banyak kereta nanti. Mana satu? Saya tak boleh ingat lah. Banyak sangat kereta. Kereta apa? Ferrari. Oh, Ferrari yang banyak satu ah. Ferrari pun kita banyaklah nanti. Ayah. Mana satu banyak color? Merah, kuning, biru, hitam. Mana satu Ferrari? Itu Ferrari warna merahnya. Oh, merah. Oh, ya. Yeah. Oh, merah tu dah siap nanti pagi tadi lagi. Pagi tadi dah siap. Tadi.
Jom, jom kita tengok. Pagi tadi I terlupa call you. Tak apa, tak apa. You datang. Jom kita pergi sekarang. Tapi you turun dulu. Oh. Lokman tunggu you bawah. I tukar baju dulu. Tukar baju safety dulu. I turun. Okey. Kau tengok nanti. Okey. Take care. Tekan, tekan nanti. Tekan. Hai, aunty. Okey. Bye, aunty. You kasih cubalah. Okey, aunty. You tengok. Aunty, air ni jangan buat minum. Untuk flush toilet, okey lah. Wow, saya wow. Toilet saya colok lah. Okey, design ni sangat sophisticated. Ianya design hak kita terpelihara daripada design kami berdua. Okey, ianya bukan digunakan pakai untuk kereta Ferrari saja. Boleh guna untuk semua jenis kereta, BMW, Mercedes dan sebagainya. Even kereta Malaysia pun boleh guna pakai design ini. Kami yakin ia dapat mengurangkan masalah bekalan air. Tapi aku rasa aku tidak setuju lah. Oh, 7 take tadi. Oh. You engineer kan, engineer? Eh, Loman, sini jap. I lupa lah anti-chair tadi, ada bagi. Okay, so ini share kita berdua. Okay, kita dapat take tau. Aiyah. Okay, kami yakin dia dapat membanteras atau dapat mengurangkan masalah bekalan air.